Hey, uh, Dato Tuan Pengurusi kerana bagi kesempatan bagi saya, saya ingin mendapat kesempatan ini untuk membangkitkan beberapa isu yang memberi ketidakselesaan bukan saja kepada kaki tangan hospital, tetapi juga pesakit uh, serta keluarga mereka. Yang iaitu isu pertama, tempat meletak kereta bertingkat di Hospital Umum Serawak. Tuan pengurusi, saya telah pun membangkitkan perkara ini beberapa kali di Dewan Yang Mulia ini dan jawapan terkini yang saya terima adalah yang ia akan bermula di bermulaan pada Jun tahun 2014. Jadi soalan saya senang saja. Bila? Bila, bila dan bila? Ini adalah janji yang diberikan semenjak beberapa pilihan umum yang lalu. Sekali lagi saya minta, bila? Butir-butir terperinci, bilakah yang ia akan dimulakan? Syarikat mana? Jadual pembinaan? dan jangkaan siap bagi setiap peringkat serta kos-kos yang terlibat. Tuan Pengerusi, minta maaf eh, saya akan uh, membincangkan butiran B42. Butiran 20000. Tuan Pengerusi, sudah berapa tahun yang ia ditangguhkan dan tiada jawapan yang memuaskan. Rakyat Sarawak ingin tahu. Hospital Umum Sarawak Kuching juga dikunjungi oleh pesakit daripada seluruh Sarawak di mana kawasannya begitu luas kerana kelengkapan hospital ataupun klinik yang tidak mencukupi di kawasan lain. Jadi sesat hospital umum Sarawak bukan sahaja daripada segi tempat meletak kereta tetapi juga kemampuannya untuk menampung begitu ramai isi keluarga yang datang Mengunjung serta menerima, menerima rawatan. Dan ini masuk isu yang kedua iaitu penyelenggaraan kemudahan serta kelengkapan asas hospital umum Sarawak. Tuan doktor pengerusi, masalahnya Apabila ahli keluarga ini datang dari jauh Terutamanya daripada uh, dari, Untuk mengunjung ahli kesayangan mereka Termasuk yang masuk ke ICU Jadi apa yang berlaku adalah mereka terpaksa tinggal di Kuching Beberapa hari Sehingga mingguan Kemengatkan di kalangan mereka tidak mampu tinggal di hotel Ataupun motel Itu pun sekurang-kurangnya RM80 sehari Mereka terpaksa menampung kos makan Perjalanan dan banyak lagi Jadi banyak yang terpaksa bermalam di hospital di koridor ataupun di mana-mana tempat Tuan Dr. Pengurusi, saya ada membuat beberapa lawatan lewat malam ke situ dan apa yang saya dapati adalah sangat mengidehkan. Saya mesti menegaskan bahawa kaki tangan hospital memang ada cuba sedaya upaya untuk meringankan beban mereka termasuk adanya bilik bahawa dingin. Akan tetapi bilik tak banyak, dua tiga sahaja. Saiznya lebih kurang tiga kali ganda keluasan pentas di mana Tuan pengerusi duduk, akan tetapi puluhan orang yang perlu tidur di dalam satu bilik. Saya ingin menarik perhatian kementerian adalah kemudahan uh, asas seperti tandas saya sendiri pergi melawat tempat tersebut dan kadang-kadang satu dua tandas sahaja yang berfungsi untuk, untuk menampung begitu banyak, ramai orang situasi tandas juga amat teruk sekali. Terdapat tandas lain yang berdekatan tetapi hanya hanya untuk kaki tangan Itu saya faham Tetapi ada juga yang rosak Serta tidak siap-siap penyelenggarannya Tuan Pengurusi isu tandas tak habis-habis Terdapat satu kes di mana Tandas tersumbat di wad wanita Selama dua minggu Dahlah kawasan wad hospital itu Perlu bebas kuman Akan tetapi dalam kes ini Begitu tak bebas kuman Di mana ianya tidak dipedulikan Sehingga pesakit perlu meminta tolong Daripada kita saya bersama rakan saya sendiri Mengendalikan kes tersebut dan dalam penyiasatan kita Kita mendapati bahawa isunya terletak kepada syarikat yang mengendalikan pengilangan alat-alat serta kemudahan hospital Setelah beberapa siasatan serta solat lidik Kita mendapati isu-isu berikut Iaitu pengilangan yang tidak efisien, lambat, yang mengusahkan pengguna sekalian Yang kedua, penggunaan bahan ganti yang tidak sepadan dengan harga yang dibayar Iaitu saya difahamkan beberapa kali gandangnya daripada harga pasaran. Poin yang ketiga saya, peralatan hospital yang uzur. Data yang diperolehi tidak boleh dipakai. Data yang diperolehi oleh doktor tidak boleh dipakai. Doktor perlu membuangkan begitu banyak masa untuk menunggu kan data yang dikumpul yang di mana tak mungkin boleh dipakai. Ada yang membuat aduan kepada saya bahawa mereka seumpamanya macam running boy mereka run here and run there dengan izin Saya juga difahamkan harga yang digunakan untuk memperolehi peralatan itu tak murah Juga beberapa kali ganda Jadi soalannya adakah Menteri Kesihatan betul-betul serius Saya bersetuju dengan apa yang dibangkitkan oleh YB Pengarang Ya, Cara pengurusan perbelanjaan sedemikian memang tidak relevan lagi Dan hanya akan mengkayakan syarikat itu sahaja satu katil, satu million. Bayangkan. Poin keempat, fasiliti klinik luar bandar yang tidak mencukupi. Tuan Doktor Pengurusi, kebanyakan klinik luar bandar hanya terdapat satu orang MO, iaitu Medical Officer sahaja. Daripada feedback dengan izin yang saya dapati bahawa klinik ini tiada laboratory yang asas. Contohnya yang membuat ujian darah iaitu untuk menguji elektrolit. Jadi MO ini terpaksa pergi ke hospital yang paling dekat iaitu mungkin 20, 30, 50 kilometer daripada klinik luar bandar tersebut. Jadi apa yang berlaku? Hanya seorang MO. Sekarang MO dah tak ada. Jadi klinik luar bandar itu tak boleh berfungsi. Tak ada doktor. Poin kelima, tempat-tempat tinggal pegawai klinik luar bandar yang tidak memuaskan. Dahlah mereka perlu meninggalkan keluarga, pergi ke tempat jauh tapi tempat tinggal mereka tidak memuaskan. Saya sendiri ada pergi membuat lawatan ke luar bandar. Saya tengok tempat-tempat tinggal tu tak sesuai. Ada yang ekor mereka rosak, tak pernah dibagi Poin yang keenam. Cadangan saya, ya, iaitu untuk melengkapi klinik luar bandar dengan mobile ultrasound. Ini cadangan saya. Kerana saya mendapati bahawa kebanyakan ibu yang tinggal di kampung-kampung serta anak anak kandungan mereka meninggal dunia kerana kompleksiti, komplikasi sepanjang kandungan mereka. Kerana ibu-ibu ini mereka apabila mereka mengandung, mereka tak mau pergi ke hospital yang berdekatan kerana ianya sangat jauh. Ada yang terpaksa menjalan kaki 2 km. Seperti ada yang berhormat yang berkata bahawa biarlah kita adakan mobile hospital lawat mereka. Jadi dengan adanya mobile hospital ini, kita perlukan mobile ultrasound. Bukan yang canggih-canggih itu. Yang saya katakan 20 lebih ribu ataupun 40 lebih ribu seunit. Supaya doktor boleh menggunakan mobile ultrasound ini ya untuk membuat scanning kepada ibu-ibu tersebut. Jadi saya difahamkan ada pun ibu yang telah dan anak kandungannya telah pun meninggal dunia kerana tiada mengesan komplikasi semasa semasa mengandung. Poin yang terakhir saya iaitu masalah kekurangan doktor di hospital klinik-klinik luar bandar di Sarawak. Ini adalah suatu masalah yang besar. Walaupun adanya, ada yang mengatakan bahawa bilangan doktor banyak di Malaysia akan tetapi masalah kekurangan doktor adalah suatu perkara yang biasa di Sarawak. Kerana tak ramai yang hendak ataupun suri distesenkan di pedalaman di pedalaman Sarawak. Itu pun general, hospital umum Sarawak tak cukup doktor. Doktor tak cukup tidur. Saya ada satu cadangan. Saya harap kementerian boleh ambil pertimbangan Di mana saya harap uh, Ini cadangan saya Memberikan keutamaan Kemasukan ijazah perubatan ke Universiti Sarawak, Unimas Kepada rakyat Sarawak Tanpa kuota Supaya mendapat bilangan yang mencukupi Ini kerana saya rasanya tiada Masalah bagi Serakian Untuk bekerja, berkhidmat di Sarawak jika tidak cukup, barulah kita buka kepada yang bukan, bukan rakyat Sarawak tetapi ada dengan satu syarat, iaitu graduan mesti berkhidmat di Sarawak selama kian tahun yang ditetapkan. Tuan Pengurusi, saya ingin, saya yakin ini penting untuk mengalasi masalah kekurangan doktor, perubatan yang dihadapi di Sarawak. Itu sahaja uh, pembahasan saya. Terima kasih, Tuan Pengurusi. Terima kasih, Tuan Ibu Tua. Saya ucapkan terima kasih kepada lelaki telah, yang telah mengambil bahagian di dalam perbahasan tadi. Ada 12 semuanya, iaitu dari Kuala Kangsa, Kepung. Penggerang, gopeng, bagan serai, lumut, bandar kucing, pasir gudang, stampin, bekim tajam, papa dan batu gajah. Seperti yang dinasakan oleh Puan Ketua, saya akan hanya menjawab um, perbahasan yang ada kena mengena dengan butiran Puan Ketua. Kalau kangso tentang latihan, um, memanglah kita uh, di, di bawah kementerian sendiri kita ada tiap tiga pusat latihan untuk paramedik. Ini yang kita dan kita menggunakan sepenuhnya. Selain daripada itu juga terdapat um, pihak swasta, kolej-kolej swasta yang juga mengolakan uh, para paramedik ya. Uh, selain dan juga untuk doktor pelati, untuk latihan doktor memang uh, kita ada eh um, lebih daripada 20 universiti awam di Malaysia menganjurkan uh, program ini, program perubatan dan banyak lagi daripada negara yang kita telah, telah kita yang telah yang telah kita iktiraf yang mereka balik dan um, bagi doktor saja setiap tahun ambil kurang 5000 doktor baru yang yang balik atau yang telah lulus. <coughs> Dan bagi houseman, latihan houseman ada 2 tahun jadi maknanya setiap any at any one time dengan izin tuan betul ada 10000 doktor pelatih houseman. <coughs> Kepung Untuk uh, um, um, Tuk Menteri boleh menjelaskan sikit kalau kan saya. Tentang charge uh, pemeriksaan asas uh, medical check up untuk sebagai syarat-syarat untuk senjata api tu kerana hospital charge satu ringgit adakah perkara ini menyeluruh di seluruh negara ataupun ya ni saya akan dapat jawapan bertulis ya saya, saya tak tahu mungkin nampaknya berbeza-beza antara hotel dan hotel, lain eh <tuh> uh, tuan kepung eh yang ni dengan eh uh, pertambahan uh, pesakit yang pergi ke hospital kerajaan ataupun klinik outpatient beramai, inpatient beramai ramai tuan, tuan Memang um, ada kena ada kaitan dengan keadaan ekonomi. Mana kalau ataupun kos uh, rawatan di luar uh, daripada fasiliti kerajaan. Jadi waktu mereka datang lebih ramai ke klinik dan memang ada masalah meski congestion dan sebagainya. Dan uh, untuk ini tuan-tuan betul -tuan. untuk outpatient uh, kita adakan extended hours klinik yang saya pernah sebut dalam parlimen dulu extended hours bagi hospital dan juga klinik-klinik lebih daripada 155 hospital dan klinik yang telah ada extended hours yang ini yang kita bayar kita, bayar ni doktor-doktor kita yang ada ke lapangan mereka pergi bekerja sebagai locum di klinik-klinik yang extended hours ni tuan-tuan jadi untuk inpatient memang juga kita saya, saya tak menafikalah bahawa kita ada ada hospital hospital yang tentu yang memang dia punya occupancy rate BOR dia lebih daripada 100 sebenarnya. Hotel Belang Jaya banyak hotel yang lain yang juga masalah begitu sebab itu kita sebab itu dalam hari ini memang kita berusaha mengunjukkan berbagai fasiliti kemudahan klinik klinik atau Malaysia dan juga kita upgrade banyak kemudahan kita tambah blok dan sebagainya dan ini semua memerlukan kos yang tinggi <tuh> tapi untuk pengetahuan umum Uh, kita cuba nak mencapai taraf uh, apa nama antarabangsa iaitu kadar 2.5 bed dengan izin 2.5 bed per 1000 population. Sekarang kita ada 1.5 bed per 1000 population. Jadi kita perlu lebih kurang 16000 katil lagi untuk seluruh Malaysia. Ini keperluan kita lah. Jadi kita akan berusaha tapi dengan limited dengan peruntukan kebangunan yang agak terhad jadi kita akan ambil masa yang panjang sikit tuan-tuan. Mengerang -tuan. <coughs> uh, yang membuat pengerang rasio uh, ratio doktor uh, sekarang dah meningkat sedikit um, sekarang lebih kurang satu kepada 600 uh, population jadi dah meningkat sedikit ya. dan kita, target kita ialah pada tahun 2020 kita akan mencapai satu kepada uh, seorang doktor kepada 400 uh, uh 400 uh, population kita tentang uh, separation super klinik yang disebut oleh tuan betul oleh uh, pengerang memang kita dah ada sebenarnya konsep tu dah ada di kita dah buat di Malaysia ni ada hospital yang kita panggil day care center. Ada hospital yang ada baru ni saya pergi kemo dia ada dia minta day care center. Di tempat lain hotel yang besar besar ni dah ada day care center. Di mana kita buat prosedur, buat treatment tak. Jadi pesakit tak perlu dimasukkan ke ward. Mereka uh, di di diberi rawatan di pusat-pusat day care center ini. Dan uh, <coughs> Memang uh, untuk menyelesaikan masalah congestion dengan izin dalam ward uh, Tuan Pengusi, saya minta orang um, panggil, panggil Tuan Pengusi Yang buat <tuh> Timbalan Menteri, boleh saya mencelah? Sekejap, sekejap, sekejap Yang en, pasal yeah. daycare center ni? Yes Saya nak tanya setakat ni ada berapa yang buat Timbalan Menteri? Oh, that one maklumat uh, saya dah kena dapat maklumat yang tepatlah. Timbalan datang ke Dewan kata daycare center ada, ada Sebab ada. rakyat nanti tertunggu-tunggu tapi tak ada banyak Jadi saya nak tahu satu ke, sepuluh ke, seratus ke, sepuluh ke. Uh, nanti, Terima kasih Saya bagi cara, uh, akan bagi cara bertulis lah dan uh, kita juga ada discharge lounge tadi betul dalam ada hospital tertentu macam baru ni saya pergi Kelang ada discharge lounge di mana uh, pesakit yang dah kena discharge tadi betul dia diubah ke um, bilik ini dan katilnya akan dipenuhi oleh pesakit lain di mana dia tak uh, mana dia boleh uh, pesakit dia tunggu keluarga dia datang bawa dia balik ya <coughs> jadi Uh, sebenarnya betul-betul uh, Kita sedang berusaha Pihak kementerian sedang berusaha untuk uh, um, Memastikan rakyat kita Makin lama makin sihat Kita tak mahu mereka uh, jatuh sakit Dan masuk ke hospital Jadi kita adakan program NBOS Seperti yang disebut oleh di pengarah tadi Di mana uh, kita bekerjasama dengan Berbagai kementerian Kita Contohnya yang ketara Kita buat um, tentang prevention Kita adakan uh, cost span cost span iaitu uh, komuniti sihat kas negara cost span ini kita memperkasakan ayat kita tiap-tiap kampung sedang sedang berjalan ini kita start tahun lepas belum tahun, tahun ini dah berjalan terus um, <tuh> kita latih volunteer atau sukarelawan di kampung-kampung dan juga di bandar-bandar uh, sekarang dah ada lebih daripada 14000 sukarelawan dan mereka kerja mereka tugas mereka ialah memeriksa uh, basic buat screening tadi betul-betul buat screening jadi um, check dia punya BMI, body mass index, check dia punya kolesterol, dia punya glucose, check blood pressure dan sebagainya. Kalau dia dia dapati ada masalah, mereka akan terus rujuk kepada klinik yang dekat ataupun hospital yang dekat. Dengan cara itu, kita dapat kita cuba nak mengurangkan buat prevention tu Prevention is better than cure. Kita tak mahu sampai ke peringkat menjadi dapat penyakit uh, stroke, uh, manis dan sebagainya. Itu itu kita sedang berusaha dan um, setakat ini dah lebih hampir 50 ribu dah kita periksa di kampung-kampung dan juga di bandar-bandar kemudian tuan-tuan uh, betul <tuh> tentang uh, yang, yang disebut juga oleh penggerang tentang memanglah kita berusaha untuk meningkatkan menambahkan lagi KK klinik kesihatan kita uh, klinik untuk Malaysia tambah dah lebih daripada 250 unit juga kita ada mobile mobile klinik mana-mana um, kawasan yang tak tak ada klinik kita gunakan mobile klinik dan juga kita ada uh, boat klinik kereta. Yang mana tak boleh sampai dengan jalan kita pergi dengan boat dan juga kita ada helikopter service di Sabah dan Sarawak. <coughs> Gopeng Teruktor. Erm uh, Gopeng tentang jumlah pakar. Jumlah pakar sekarang ni kita ada, -ada 4000 400, lebih 4063 pakar. Uh, tapi perincian yang terperinci saya tak dapat bagi sekarang. Saya akan bagi kemudian Dan uh, Tentang Hausman uh, Tunggu pakar sampai setahun dia, Tentang pakar ya? Yeah. Kebetulan soalan saya tu Peratusan pengisian Kekosongan jawatan Pakar tersebut sama ada 80% isi ke Ataupun 100% isi Ini pertama Yang kedua berkenaan dengan KPI yang dijanjikan oleh uh, yang berhormat menteri sebelum ini di mana uh, temu janji bapa scan lama temu janji untuk jumpa pakar scan lama KPI KPI tersebut sampai hari ini saya tak nampak ada mana-mana pengumuman secara uh, awam berkenaan dengan KPI tersebut bagaimana kita tahu okey bila saya nak jumpa pakar uh, neurology misalnya uh, appointment saya pergi ke kaunter appointment bagi, bagi saya 3 bulan sama ada appointment itu munasabah ketika munasabah. Adakah uh, appointment itu uh, sejajar dengan uh, KPI yang ditentukan oleh kementerian? Uh, ini soalan saya berkenaan dengan pakar. Tadi betul betul. Eh mana pakar betul? Nak latih seorang pakar em um, um, contohlah contoh dia buat masters. Masters in uh, dulu kita kita buat uh, di luar negara, sekarang kita buat di dalam negara. masters 4 tahun. Kemudian nak, nak jadi pakar lagi, nak jadi neurologi lagi per 3 3 tahun hingga 4 tahun lagi. Jadi 8 tahun. Dia makan masa. Dan kadang-kadang kerapkan -kadang, uh, kadang memang kerap berlaku di mana bila kita latih elok dah jadi pakar um, lepas tu sekejap dia letak jawatan dan dia pergi ke uh, pihak swasta. Ada satu kes saya boleh sebutlah satu kes tak sebut nama. Uh, um, pakar urologi balik ke Malaysia um, lepas 6 bulan dia kerja di kerajaan jumpa saya, dia kata Datuk, saya dia offer, di luar sana lebih baik daripada, daripada kesehatan, jadi saya, uh, saya buat keputusan untuk nak berhenti, jadi kes-kes macam -kes ni berlaku, jadi kita train banyak mana pun, uh, akhirnya dia pergi ke pihak swasta, jadi walaupun kita akan terus melatih uh, pakar-pakar ni, dan hari ni kita dah ada lebih daripada seribu, uh, seribu uh, slot atau seribu scholarship untuk uh, setahun Pakar -pakar kita pakar-pakar uh, kita yang nak uh, buat latihan pakar jadi um, kita akan teruskan usaha ni dan um, um, kita tak boleh um, duduk begitu saja kita akan teruskan usaha ni